KPM 27 Mei 1961 Tunku Abdul Rahman Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu telah mencadangkan gagasan pembentukan Malaysia yang terdiri daripada Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Borneo Utara. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Salam sejahtera kepada semua yang menonton teras di Didik TV KPM. Nama saya Nisa K. Dan hari ini satu lagi mata pelajaran menarik yang akan kita sama-sama belajar dan kupas topik yang akan diutarakan. Sebelum itu Nisa suka nak ingatkan kepada anda semua agar kekal duduk di rumah sekiranya tiada keperluan penting untuk anda keluar. Sekiranya perlu juga keluar, barulah jangan lupa uh, patuhi SOP yang telah ditetapkan dengan memakai pelitup muka dengan kemas dan betul. Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih dan kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dah balik rumah tu nanti cepat-cepat mandi cepat-cepat tukar baju kita nak kena lawan COVID-19 kerana kita belum menang tetapi masih ada harapan untuk kita sama-sama melakukannya jaga diri sendiri dan jaga orang sekeliling kita serta jangan lupa untuk sanitasi tangan anda menggunakan gel pembasmi kuman apabila perlu. Sebentar tadi kita telah lihat satu video pendek yang menampilkan uh, apa gagasan pembentukan Malaysia ya eh? pada masa tu kalau saya tak silaplah kalau salah tak apa nanti kita tanya cikgu kita akan kaitkan dengan apa yang kita nak belajar pada hari ini tetapi sebelum itu jom kita saksikan profil guru ini Jom kita persilakan Cikgu Siva Kumar Ramachandran dari SMK Bandar Utama Damansara 4, Damansara Petaling Jaya Apa khabar Cikgu? Selamat pagi, selamat, selamat pagi. Selamat pagi, selamat sejahtera Nisha. Bagaimana perasaan pagi ini? Ah ha, baguslah bagus. Baguslah ha. baiklah. baiklah hari ini kita akan belajar mata pelajaran sejarah. Sebelum saya tanya cikgu Siva berkenaan dengan topik ataupun tajuk, kita pada hari ini saya nak ajak kawan-kawan saya masuk ke kelas. Boleh cikgu? Boleh. Okey, baiklah mana dia rakan-rakan saya juga dari SMK Bandar Utama Damasara 4. Hai semua, selamat pagi, selamat sejahtera. Hai. Hi. Wah, nampaknya mereka semua dah bersedia untuk kelas kita pada hari ini dan saya kira rakan-rakan di rumah nak berkenalan dengan kawan-kawan saya di Google Meet. Jadi jom kita persilakan rakan-rakan kita untuk perkenalkan diri mereka. Kita akan mula dengan Danish. Sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Uh, salam sejahtera salam. semua. Uh, nama saya Muhammad Danish Faiq bin Sabarudin. Baik. Uh, dari kelas 5 Matahari, uh, dari sekolah SMK Bandar Utama Damansara 4. Baik terima kasih Danish. Seterusnya kita ada Arif Syahmi. Silakan Arif. Assalamualaikum dan assalamualaikum dan sejahtera semua. Saya Wa Arif Syahmi bin Muhammad Syazan dari kelas 5 Teratai. Saya juga dari SMK Bandar Utama Taman Serat 4. Baik terima kasih. Seterusnya kita ada Harish. Silakan. Salam sejahtera semua. Saya Harish juga dari kelas 5 Teratai dan dari SMK Bandar Utama Taman Serat 4. Terima kasih hari Seterusnya, kita ada Joyce silakan. Salam sejahtera, nama saya Joyce Nijachen dari Kelas Lima Matahari juga dari Sekolah SMK Bandar Utama Damansara Empat. Terima kasih. Kemudian kita ada Wen Lin silakan. Hai salam sejahtera semua. Nama saya Yong Wenlin. Lin saya dari Kelas Lima Dalia, juga dari SMK Bandar Utama Damansara Empat. Baiklah terima kasih dan tak sekali kita ada Dania Lakshmi. Sila perkenalkan diri anda. Nama saya Dania Lakshmi Gunjasammi. Saya daripada kelas 5 Dahlia. Saya juga dari SMK Bandar Utama Damansara 4. Terima kasih. Itu dia rakan-rakan kita dari SMK Bandar Utama Damansara 4 yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Rakan-rakan di rumah juga boleh turut sama kekal menonton teras kerana hari ini tajuk kita sangat-sangat menarik. Ha, sebab itu saya nak kena tanya cikgu kita. Cikgu Siva, apa yang kita nak belajar pada hari ini cikgu? Ya, sebenarnya hari ini kita nak belajar satu tajuk yang menarik seperti hmm. mana Nisha beritahu tadi. Yeah. Tapi daripada saya yang beritahu, mm -hmm. apa kata kita tanya murid-murid kita yang ada di rumah? Wah, okay, boleh, yang, boleh. Yang terus bersama kita dalam program ni. Ya, yeah, boleh Cikgu nak tanyalah. Silakan Cikgu tanya pada murid-murid. Sebenarnya murid -murid. Per, uh, mata pelajaran yang kita belajar hari ini, Siarannya mm -hmm. ada adalah kesinambungan daripada apa yang kita belajar mm -hmm. dari siaran yang lepas. Oh, Jadi yeah. kita nak tengok ada tak murid-murid kita ni mengikuti siaran didik mm -hmm. ni. Jadi kita nak tanya murid-murid kita, yeah. apa yang kita belajar pada siaran yang lepas? Kita Betul. tanya mereka. Ha, mari. Siapa boleh kongsikan apa sebenarnya topik ataupun tajuk kita pada hari ini kawan-kawan? Yang -kawan? kan, hari yang siaran yang lepas. Ah ha, yang lepas, yang lepas. Ha, kita nak bawa siaran itu dari sana masuk untuk ke masuk hari ke hari ini, hari ini ha, ha, boleh. supaya dia menarik. Ha. Okey. Siapa nak uh, kongsikan? Okey silakan. Kita ada Arif, silakan Arif. Okey. Um pada siaran lepas, uh -huh. seingat saya kita belajar tentang idea gagasan Malaysia uh -huh. dan faktor pembentukan Malaysia cikgu. Okey. Ya bagus Arif. Betul cikgu? Ha? Ya betul itu uh -huh. yang kita belajar, kita tahu Cikgu Ridwan ini pada yeah. siaran yang lepas Betul. telah mengupas dengan lanjut mm -hmm. bagaimana idea ini bermula dan bagaimana mm -hmm. faktor-faktornya. Jadi okay. saya rasa kita, budak-budak kita ini memang mm. mengikuti siaran Didik TV yeah. dan Didik TV ini sekarang menjadi satu lagi saluran penting untuk mm -hmm. mereka buat ulang kaji dan kita ucapkan tahniah kepada siaran di TV ini. Wah, terima kasih saya yeah. mewakili pihak Didik TV ingin mengucapkan terima kasih. Terima kasih juga kepada yang di rumah uh, turut menonton di TV daripada pagi sampai ke malam kita penuh dengan rancangan-rancangan pendidikan yang sesuai dengan silibus yang terkini. Kawan-kawan kita ni sebenarnya adalah rakan-rakan uh, tingkatan 5 yeah. calon-calon SPM 2021. Jadi rakan-rakan calon yang lain boleh jadikan episod kali ini untuk ulang kaji topik kita pada hari ini. Ada lagi yang cikgu nak kongsikan tentang topik kita hari ini? Jadi kita tanya lagi mm -hmm. seorang lagi. Tanya okay? lagi seorang. Apa? Mari yeah. boleh tak ada masalah. Bagaimana dengan Wenlin? Mm -hmm. Wenlin? Oh cikgu kalau kita ikutkan secara lepas pada hari ini kita akan belajar tentang reaksi negara-negara yang lain kan? Mm -hmm. Bagus ya eh, Wenlin. Jadi reaksi. saya rasa kita mereka tak perlukan cikgu. Oh. Mereka dah memang dah ready dah. Mereka dah mengikuti siaran ini mm -hmm. dengan bagus dan mereka memang faham mm -hmm. apa yang mereka nak belajar. Jadi yeah. Hari ini memanglah seperti mana yang diberitahu oleh Wen mm -hmm. Lin... ...kita akan belajar tentang reaksi awal mm -hmm. terhadap pembentukan Malaysia. Baik. Dan mm -hmm. reaksi ini terbagi kepada dua. Okey. Iaitu reaksi tempatan yang terdiri mm -hmm. daripada tanah Melayu... ...Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei. Mm -hmm. Manakala kita juga ada reaksi dari negara-negara jiran kita... Yeah, ...tentang betul. idea pembentukan ini. Mm -hmm. Iaitu Indonesia, Filipina dan Thailand. Mm -hmm. Jadi... Pada akhir siaran ini ataupun pada akhir pembelajaran ini, hmm. kita harapkan murid-murid kita dapat menerangkan dengan jelas apakah reaksi pembentukan Malaysia, penduduk tempatan dan negara jiran terhadap idea pembentukan Malaysia. Itulah Baiklah. yang kita nak kupas pada hari ini. Ya, sangat-sangat menarik. Saya pun dah bersedia dengan pen dan kertas saya yang di rumah. Jangan lupa bersedia dengan pen dan kertas. Kalau buku teks di muka surat berapa, Cikgu? Muka surat 58. 58, ya. Ha. Yep. Boleh check ha, ya? Tak apa boleh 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 <laughs> check. Ah ha, yang di rumah pun selak buku teks tu. <laughs> ya, yeah, Sekolah beri apa kemudahan I mean, sorry, bukanlah 90, untuk anda simpan. 94. 94. 94 boleh bersedia dan sebelum kita nak mulakan sesi pembelajaran kita sebelum tu saya nak jemput Cikgu Siva untuk kita sanitasi dahulu tangan kita. Ya. Ah mengikuti, mengikuti norma baharu. Ah yeah. sekarang ni kan baiklah saya pula ya. Okey, baiklah saya nak tanya kawan-kawan saya adakah anda sudah bersedia? Kalau bersedia bagi Kak Nisa double thumbs up. Ya, semua dah bersedia dan kita nak tunggu kawan-kawan di rumah pun turut bersedia jadi kita akan berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. Jadi pada hari ini, kita akan mempelajari subtopik 5.3 iaitu reaksi tempatan dan negara jiran terhadap idea pembentukan Malaysia. Reaksi tempatan melibatkan uh, Tanah Melayu, Sabah, Sarawak, Singapura dan Brunei. manakala reaksi negara-negara jiran melibatkan uh, reaksi daripada negara Indonesia, Filipina dan Thailand. Pada hari ini kita juga akan menyentuh tentang reaksi negara jiran ketika pembentukan Malaysia. Antara negara yang terlibat termasuklah. Indonesia, Filipina dan Thailand yang turut menunjukkan pelbagai pandangan mereka terhadap idea ini. KPM. 7 Mei 1961, Tunku Abdul Rahman, Perdana Menteri Persekutuan Tanah Melayu, telah mencadangkan gagasan pembentukan Malaysia yang terdiri daripada Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Borneo Utara Kembali menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisakir. Kita ada Cikgu Siva dan juga rakan-rakan saya dari SMK Bandar Utama Damansara 4 Petaling Jaya. Dan topik kita hari ini adalah reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Uh, sedikit sambungan daripada apa yang kita luar belajar dengan siaran yang lalu bersama dengan Cikgu Ridwan. Jadi jom Cikgu Siva, anda dah bersedia? Ya, bersedia. Bersedia. Okay. Jadi jom kita teruskan sesi kita. Silakan Cikgu. Ya, murid-murid di rumah, apa yang kita ha, disiarkan di skrin anda ialah reaksi tempatan uh -huh. terhadap pembentukan Malaysia seperti mana murid-murid beritahu tadi reaksi ini terbagi kepada dua reaksi uh -huh. tempatan dan juga reaksi dari negara jiran jadi yeah. kita nak lihat sekarang reaksi dari Persekutuan Tanah Melayu negara kita uh -huh. okay, jadi sekarang kita lihat kalau idea ini kita nak tanya murid-murid idea ini sebenarnya datang daripada siapa? boleh tak siapa-siapa yang boleh jawab soalan ini? Siapa nak bantu cikgu silakan. Ya. Yeah. Silakan Danish. Uh, saya seingat saya lah kan. Uh, idea pembentukan Malaysia ni datang sendiri daripada Tunku Abdul Rahman. Betul. Yeah. Lah? Hmm. Betul Danish. Seperti mana Danish beritahu, yeah. idea ini walaupun ada ramai tokoh-tokoh yang mencadangkan idea pembentukan ini, mm -hmm. tetapi yang akhirnya merealisasikan idea ini adalah Tunku Abdul Rahman sendiri. Yeah. Jadi kalau idea itu datang dari Tunku Abdul Rahman itu sendiri Bagaimana pula reaksi penduduk tanah Melayu terhadap idea beliau? Kita tanya mereka sekarang lagi yep. sekali. Kita tanya rakan-rakan kita. Silakan siapa nak kongsikan. Cikgu. Silakan Dania. Cikgu, saya rasa penduduk tanah Melayu menyokong idea ini kan? Ya, memang hmm. betul lah. Oleh kerana idea itu datang dari Tunku Abdul Rahman. Yeah. Dan kita sebagai penduduk di sini, saya rasa kita perlu menyokong idea pemimpin kita. Mm -hmm. Jadi kita dapat lihat reaksi daripada Tanah Melayu ialah menyokong penuh idea Tunku Abdul Rahman. Mm -hmm. Walaupun ada sedikit perbezaan pendapat. Tapi yeah. perbezaan itu tak adalah ketara sangat. Mm -hmm. Tapi kita secara keseluruhan berdiri teguh di belakang Tunku Abdul Rahman betul. untuk menjayakan misi gagasan Malaysia. Mm -hmm dan umno yang dipimpin oleh Tunku Abdul Rahman ketika itu berdiri teguh di belakang beliau mm -hmm. untuk menjayakan gagasan Malaysia. Jadi itulah reaksi daripada Persekutuan Tanah Melayu mm -hmm. di mana mereka menyokong penuh gagasan idea gagasan pembentukan Malaysia. Malaysia. Okey baiklah. Okey seterusnya kita lihat kepada Bumi Kenyalang pula. Mm. Okey kita pergi ke Bumi Kenyalang untuk melihat bagaimana dengan idea pembentukan Sarawak. Okay, idea uh, uh, penduduk uh, reaksi daripada penduduk tempatan tentang gagasan Malaysia. Jadi boleh kita tanya murid-murid kita ya. Oh, Danish aktif sekali. Uh, Silakan Danish. Saya <laughs> ada soalan cikgu. Uh, tak silap saya lah kan reaksi daripada penduduk Sarawak ni dia lain sikit daripada reaksi tanah Melayu. Ya, Karim. Apa yang lain sikit ha, tu? Ha, lain sikit macam mana Ya, lain sikit. Kerana di tanah Melayu kita tahu, mm -hmm. semua penduduk mm -hmm. menyokong penuh gagasan idea Malaysia. Ya. Yeah. Tetapi di Sarawak pula ada kelainan. Mm -hmm. Jadi kita nak lihat apakah kelainan yang ada di negeri Sarawak mm -hmm. tentang idea pembentukan Malaysia. Silakan. Siapa boleh kongsikan? Okey Arif, silakan Arif. Okey cikgu. Jadi di Sarawak ni, reaksi mereka boleh dibahagikan kepada tiga cikgu pihak yang menyokong, pihak yang menentang, kemudian pihak yang menentang kemudian menyokong pula. Oh. Ya, betul. Ada tiga jenis reaksi hmm. yang ditunjukkan oleh penduduk Sarawak. Ada satu kumpulan menyokong idea ini, satu lagi golongan menentang idea ini hmm. dan ada satu lagi golongan pada awalnya menentang tetapi kemudiannya selepas diberi penerangan demi penerangan mm -hmm. akhirnya mereka menukar pendirian mereka, mereka dan menyokong, menyokong idea ha. pembentukan Malaysia Baik. itulah yang kita dapat lihat jadi sekarang kita nak lihat mm -hmm. siapa pula yang menyokong idea ini mm -hmm. siapa yang menyokong idea ini siapa yang dah buat ulang kaji ni soalan ni siapa yang sokong idea pembentukan Malaysia di Sarawak cikgu boleh saya cuba silakan, silakan. cuba Dania. Dania. Okay, Datuk Patinggi Abdul Rahman Yaakob dan Datuk Tunku Ab Haji Bujang, Tuanku Othman dan Parti Barjasa, Datuk Bandar Abang Haji Mustafa dari Parti Panas, Temenggung juga Anak baring dari Parti Pesaka dan Sarawak Chinese Association, semua menyokong idea pembentukan Malaysia. Ya, yeah, betul Dania. seperti mana yang Dania beritau, yeah. ada beberapa parti politik di Sarawak mm -hmm. seperti Barjasa, mm -hmm. Panas, Pesaka, Sarawak Chinese Association ...mereka mendiri teguh dan hmm. menyokong idea gagasan Malaysia. Hmm. Tapi pada masa yang sama, kita juga lihat... ...ada pula satu golongan yang tidak begitu bersetuju... ...dengan idea pembentukan Malaysia. Yeah. Jadi sekarang kita tanya pula murid-murid kita... ...siapa yang agaknya menentang idea ini? Hmm. Cikgu boleh saya jawab? Ya, Wen Lin, silakan. Antaranya Parti SUPP, pimpinan Ong Kee Hui serta parti SNAP, pimpinan Stephen Kalong Ningkan menentang hmm. idea ini kan cikgu? Ya betul Wen Lin, ya, memang dua parti politik ini adalah antara parti yang menentang idea Tunku Abdul Rahman hmm. untuk menubuhkan Malaysia, hmm. SUPP dan juga parti SNAP. Hmm. Dan kita tadi kita dah lihat kan, ada yang men menyokong, yeah. ada yang menentang. menentang. Tetapi ada yang nombor tiga, kan? Ha dia mula-mula yeah. dia menentang lepas tu tiba-tiba dia ubahlah pendirian dia sokong pula ya cikgu. Ya, yeah. siapa pula nak bantu? Mm -hmm. siapa yeah. nak bantu saya? Okey, silakan Arif. Cikgu saya tahu. Reaksi ketiga ini ialah apabila parti senat pada peringkat awal menentang idea pembentukan ini. Mm -hmm. Namun, selepas mendengar cadangan jawatankuasa setia kawan Malaysia, JSKM, mm -hmm. parti menyokong idea pembentukan ini. Jadi reaksi mereka di sini ialah menentang kemudian menyokong. Oh, ya, betul macam bagus. Ha, Itulah. baguslah jawapan. Pada peringkat awal ha. mereka memang menentang. Mhm. Uh -huh. okay? tetapi setelah diberikan penerangan uh -huh. demi penerangan, mereka akhirnya bersetuju uh -huh. dan sedar bahawa idea pembentukan Malaysia ini adalah uh -huh. satu yang bagus dan memberi manfaat kepada mereka. Yeah. Jadi akhirnya mereka setuju dengan idea Tunku Abdul Rahman untuk menubuhkan Malaysia. Mm -hmm. Jadi itulah antara reaksi yang kita dapat lihat daripada negeri Sarawak, Sarawak. terdapat mm. tiga, menyokong menentang, menentang menentang dahulu kemudian menyokong kemudian, kemudian, kemudian. menyokong. Yeah. Jadi rata-rata kita boleh buat kesimpulan mm -hmm. tentang negeri Sarawak ini. sebenarnya penduduk Sarawak memang inginkan ha, ...untuk menyertai gagasan Malaysia. Yeah, Itu yang menarik di Sarawak. Mm -hmm. okay, sekarang daripada Sarawak, kita terbang pula ke negeri... Sama. ...ke bawah bayu. Yeah. Okay, di bawah bayu, Sabah. Okay? Jadi sekarang kita tanya murid-murid pula... ...bagaimana dengan reaksi penduduk Sabah? Mm -hmm. Siapa boleh kongsikan? Bagaimana? Kalau di Sabah, bagaimana pula keadaannya? Adakah berbeza dengan Sarawak? Siapa boleh bantu kat sini? Silakan, Danish. Uh, saya rasa di Sabah tak uh, setingkat terbagi kepada dua, uh -huh. iaitu uh, menyokong dan menentang. Ya, yeah, di Sarawak so, memang ada dua uh, uh, peringkat, yeah. maksudnya ada yang menentang, uh -huh. kemudian ada yang menyokong. Okay. Tapi yang menarik di Sabah ialah yeah. terdapat sedikit perubahan pada peringkat awal. Oh, uh, pada peringkat awal ni. Mereka macam seakan-akan tidak bersetuju Ataupun bimbang hmm. untuk menyertai Malaysia Yalah, kalau orang bagi cadangan awal-awal Mestilah macam, eh, ya. okey ke tak okey ni cadangan ni kan Mereka macam macam keliru ya. Sama ha. ada nak menyertai ataupun, ataupun tidak. tidak menyertai hmm. Jadi kita lihat, apakah yang menyebabkan mereka begitu bimbang hmm. Untuk menyertai Malaysia Baik. Hmm. Apa yang disebaliknya ceritanya hmm. Siapa, Siapa boleh kongsikan dengan Nisa, apa agaknya yang berlaku ha, Silakan Wen Lin Uh, Cikgu, antara sebabnya kerana sistem perkhidmatan awam mereka mm -hmm. sudah bagus, mm -hmm. jadi mereka tidak berminat untuk bergabung dengan Malaysia pada peringkat awal. Oh, pada waktu tu uh, keadaan di negeri Sabah sudah agak stabil, agak baik. Dan jadi mereka, mereka merasakan rasa tak mereka tu. tak perlu menyertai mm -hmm. Malaysia. Ada lagi sebab tak? Kenapa mm. mereka rasa bimbang? Mm. Ada lagi tak? Yang Selain kongsikan? daripada itu siapa yang nak kongsikan siapa nak kongsikan selain daripada sebab itu uh -huh. kita juga ada beberapa sebab kenapa mereka bimbang uh -huh. pada peringkat awal okey baiklah yeah. harish nak cuba jawab silakan harish ya yeah. okay. so saya rasa tadi uh -huh. uh, sebab yang kedua adalah kerana rakyat Sabah pada masa itu bebas menjalankan aktiviti harian mereka mhm uh -huh. ya yeah, bagus uh -huh. mereka rasakan Segala-galanya dah sudah tersedia ada. Ya. Jadi kenapa mereka perlu hmm. menyertai dan mereka juga mungkin bimbang hmm. kemasukan mereka ke dalam persekutuan Tanah Melayu membentuk Malaysia mengganggu aktiviti mereka. Ya. Ha, itu sebab yang menyebabkan mereka rasa uh, macam orang kata apa? 50-50 ya, nak betul. menyertai ataupun, ataupun tidak. Atas pagar lah Atas pagar, saya. atas no. pagar. Okey. Sekarang kita lihat ada lagi kita sebab kenapa pada peringkat awal mm -hmm. mereka rasa begitu bimbang untuk menyertai Malaysia. Ah uh, cikgu saya nak jawab sebab yang ketiga. Ya, yeah. silakan Dania. Mereka rasa selamat berada di bawah pemerintahan British kerana kehadiran tentera British. Mm -hmm. Ya. Yeah. Ini satu lagi sebab yeah. kerana Sabah ketika itu berada di bawah mm -hmm. penjajahan British. Ya. Yeah. Jadi memang dijaga oleh British. Mm -hmm. Jadi mereka rasa mereka lebih selamat kalau berada di bawah pemerintahan British mm -hmm. dengan kehadiran tentera dan sebagainya. Yeah. Jadi inilah antara sebab yang menyebabkan mereka rasa tidak perlulah untuk menyertai Malaysia ketika mm -hmm. itu. Tetapi Baik. selepas penerangan demi penerangan mm -hmm. diberikan kepada mereka dan kita lihat pula ada golongan yang menyokong yeah. khususnya parti-parti politik di Sabah mm -hmm. menyokong idea pembentukan Malaysia. Mm -hmm. Jadi sekarang kita lihat Siapa yang menyokong idea pembentukan Malaysia? Mm -hmm. Siapa tahu ni? Ah, ha, golongan yang menyokong. Yang menyokong. Mhm. Mm ada yang nak kongsikan? Ada? Kalau tak ada kita panggil nama. Kalau tak kita teruskan. Ah, cikgu Okay, boleh jelaskan. Okey, ya? kita teruskan ah. Kita teruskan, okey. Antara parti-parti politik yang menyokong idea pembentukan Malaysia ni ialah mm -hmm. parti UNCO, ataupun kita panggil United National Kadazan Organisation. Mm -hmm. United Sabah National Organisation, Sabah Chinese Association, kesemua parti-parti politik ini, mm -hmm. mereka uh, mungkin berbincang dengan ahli-ahli mereka dan akhirnya membuat keputusan. Idea pembentukan Malaysia ini adalah sesuatu yang baik dan memberi manfaat kepada mereka. Yeah. Jadi akhirnya mereka membuat keputusan untuk menyertai gagasan Malaysia. Mm -hmm. Itulah yang menariknya. Okay? okay. Selepas okay. mereka berbincang dan melihat keberkesanan dan kepentingan. Pembentukan Malaysia, keputusan ialah untuk menyokong idea Pembentukan Malaysia. Ya, baik. Okay, itu yang menarik. Jadi hmm. sekarang kita lihat pula bagaimana dengan tadi kita dah kata ada yang menentang. menentang. Ya. Ha. Jadi sekarang kita lihat pula siapa yang menentang idea Pembentukan Malaysia. Hmm. Siapa boleh masuk ha, membantu cikgu untuk memberitahu murid-murid yang belajar di rumah. Kenapa ada juga golongan yang menentang idea Pembentukan Malaysia ini di Sabah. Teruskan. Siapa boleh kongsikan? Okey, silakan Arif yang uh, apa rupanya seiras iras dengan penyanyi Flo 88 itu. Silakan. <laughs> um sebenarnya macam ini. Uh -huh. Pemimpin Sabah pada masa itu mereka ingin mendapatkan kemerdekaan secara berasingan. Uh, Selain okay. itu, kebanyakan penduduk di Sabah menganggap tanah Melayu terasing seperti Indonesia dan Filipina. Uh -huh. Ya, betul. Menarik, okey. Menarik. Hmm. Baiklah, terima kasih Arif. Lagi, okay. kita ada beberapa lagi sebab, kita hmm. lihat. Ha? Kita tanya lagi murid-murid kita, apakah sebab, kenapa mereka menentang? Hmm. Siapa lagi nak kongsikan berkenaan dengan penentangan kepada gagasan pembentukan Malaysia di Sabah? Okay, silakan, Joycelyn. Uh, bukan itu sahaja mm -hmm. mereka ingin membentuk sebuah kesatuan negeri-negeri Borneo sebab tu mereka nak merdeka secara berasingan mereka juga mempersoalkan kenapa pemimpin tempatan Sabah yang perlu menyesuaikan diri dengan tanah Melayu dan bukan sebaliknya jarak antara Sabah dan Sarawak dengan Kuala Lumpur juga jauh dan ini menimbulkan masalah mm -hmm. itu yang menarik ya yeah. mereka menggunakan jarak ini sebagai salah satu alasan untuk menentang idea gagasan Malaysia. Mm -hmm. Jadi bila kita melihat, apakah sebab di sebalik jarak itu baru kita dapat tahu sekiranya mereka perlukan sebarang keputusan mm -hmm. pada masa itu. Yeah. Jadi jarak itu membuatkan pemimpin-pemimpin dari Tanah Melayu mm -hmm. tidak dapat hadir ke Sabah yeah. atau mereka. ...tidak dapat hadir ke Kuala Lumpur untuk membuat perbincangan-perbincangan lanjut... Betul. ...yang mana mereka perlukan keputusan segera. Mm -hmm. Jadi mereka lihat jarak ini sebagai satu sebab mm -hmm. dan mereka juga memang sudah ada... ...satu idea untuk membentuk sebuah kesatuan mm -hmm. bersama dengan negeri-negeri Borneo. Yeah. Jadi dengan harapan, dengan idea-idea inilah akhirnya mereka rasa mm -hmm. uh, pada masa itu mereka tidak perlu menyertai gagasan Malaysia. Yeah, Tetapi right. apa yang berlaku ialah parti-parti mm -hmm. politik ini akhirnya menubuhkan parti perikatan Sabah. Mm -hmm. Semua parti-parti politik mereka menyertai uh, gagasan uh, parti perikatan Sabah yeah. dan mereka mengubah pendirian untuk menyertai, untuk menyertai Malaysia. Ini. Okey baiklah ini adalah golongan yang pada awalnya menentang ya. kemudian setelah perbincangan dan beberapa sebab yang lain mereka kemudiannya uh, membuat keputusan untuk menyokong ya. untuk menyertai gagasan pembentukan Malaysia. Baiklah setakat ini kita dah belajar berkenaan dengan reaksi daripada warga tempatan daripada warga di Sarawak dan juga Sabah. Kita akan teruskan pembelajaran ya. kita selepas ini kita berhenti seketika jangan ke mana-mana kembali ke teras di Didik TV KPM. KPM. ...balik menonton Teras di Didik TV KPM. Terima kasih kepada mereka yang masih menonton. Setakat ini kita telah lihat reaksi daripada warga tempatan... Uh, ...warga Sarawak dan juga warga Sabah. Jadi jom cikgu kita teruskan sesi kita. Silakan. Ya, sekarang kita lihat secara rumusannya. Hmm. Ha. Kita dah lihat Sabah dan Sarawak. Kita lihat inilah antara tokoh-tokoh yang murid-murid... ...harus -murid kenali yeah. dan perlu... Ha, ...inilah antara orang yang berjasa kepada pembentukan Malaysia. Jadi kita hmm. di Sarawak kita ada... Parti Bersatu Rakyat Sarawak, Sarawak SUPP yang dipimpin oleh Wong Kiui, mm -hmm. Parti Negara Sarawak Panas Dato Bandar Abang Haji Mustafa, yeah. Parti Kebangsaan Sarawak yang SNAP yang mm -hmm. pada awalnya menentang tetapi Kemudian kemudiannya menukar pendirian untuk yeah. menyokong idea Stephen Kalong Ningkan dan kita ada Temenggong juga anak baring Parti Pesaka Anak Sarawak. Ini adalah antara tokoh-tokoh murid-murid mm -hmm. generasi masa ini arus Ingat, memberi, eh, perlu ingat mereka mm -hmm. dan inilah antara mereka. Dan di Sabah pula, mm -hmm. inilah antara tokoh-tokohnya yang membantu idea pembentukan Malaysia. Mm -hmm. okay, Pertubuhan Kebangsaan Kadazan Bersatu, UNCO, Donald Stephen, Datuk Mustafa Datuk Arun dan GS Sundang adalah antara tokoh yang berdiri teguh mm -hmm. di belakang Tunku Abdul Rahman untuk menjayakan realis, eh, idea gagasan Malaysia. Yeah. Jadi itulah, kita dah lihat Bagaimana uh -huh. peringkat eh, Sabah dan Sarawak ni walaupun ada sedikit penentangan uh -huh. kebimbangan pada peringkat awal tetapi kemudiannya semua itu bertukar menjadi sokongan padu kepada idea Tunku Abdul Rahman. Ya, pada awal ya. tu saya kira mungkin as, a, antara cabaran yang anda hadapi untuk menjayakan gagasan pembentukan Malaysia. Jadi jom kita teruskan. Silakan cikgu. Ya, okay. Jadi selepas kita dah lihat Tanah Melayu, uh -huh. Sarawak dan Sabah, sekarang kita lihat pula apa pandangan rakyat Singapura. Okey. bagaimana dengan Singapura? Pandangan Singapura. Ha? Siapa nak kongsikan? Ya, Danish. Silakan Danish. Uh, jadi uh, di Singapura, uh -huh. so, saya ada dua juga reaksi uh, menyokong dan menentang. Jadi saya nak terangkan untuk pihak yang menyokong. Uh -huh. Ya, teruskan. Jadi uh, yang menyokong idea pembentukan Malaysia ini ialah uh, parti PAP golongan uh, industri dan golongan uh, peniaga. Betul ke? Ya, betul, ya. Uh -huh. Ya. Memang di Singapura pun ada dua pandangan. Uh -huh. Rakyat terbelah kepada dua. Baik. Yang segolongan kata, "Jom kita menyertai gagasan Malaysia." Uh -huh. So golongan lagi kata, tak "Tidak. Nak. Kita uh -huh. tak perlu. Kita tak nak. Kita kekal sebagai begitu." Uh -huh. Jadi seperti mana Dennis kata tadi, yang menyokong memanglah ha, dua pertama People Action Party ataupun kita panggil PAP ya, yang dipimpin oleh Lee Kuan Yew menyokong usaha penggabungan ini. Memang Lee Kuan Yew memang ha, dia serasi dengan Tunku Abdul Rahman mm -hmm. untuk menjayakan idea pembentukan Malaysia. Mm -hmm. Tapi selain daripada PAP, kita juga ada Parti Buruh. Satu lagi parti politik di Singapura yang menyokong idea ini tetapi bagi mereka mereka rasa mungkin sukar idea ini dilaksanakan. Mm -hmm. Mungkin mereka ada sebab-sebab tertentu. Kenapa mereka rasa idea ini tidak dapat dilaksanakan dengan jayanya. Jadi sekarang kita dah lihat golongan yang menyokong. Mm -hmm. Mari kita lihat yang menentang pula. Ha, siapa yang menentang ni? Rakan-rakan yeah. ada yang nak kongsikan? Okey, silakan. Uh, Joyce Lin. Cikgu, um, di Singapura, terdapat dua parti politik utama yang menentang idea penentangan ini. Pertama, rakyat, Parti Rakyat Singapura dan kedua, Barisan Sosialis. Ya, yeah, betul. Seperti mana yang diberitahu oleh Joyce Lin, mm -hmm. di Singapura kita ada dua pandangan. Ha? Satu tadi saya kata yang menyokong, menentang dan yang menentang itu ialah Parti Rakyat Singapura. Mungkin mereka ada sebab kenapa mereka menentang idea ini. Mm -hmm. Tapi yang menarik di sini ialah Barisan Sosialis. Mm -hmm. Barisan Sosialis menganggap Penentangan ini sebagai satu penentangan mereka ini adalah disebabkan oleh sebagai penjajahan baru ataupun ah. dalam istilah sejarah kita panggil neo kolonialisme neo kolonialisme, ha, neo -kolonialisme. jadi mereka takut mereka ni mungkin akan dijajah semula oleh tanah Melayu jadi itulah kebimbangan mereka dan kepada kerajaan British mereka mencadangkan agar pandangan rakyat Singapura diambil terlebih dahulu dan melihat kepada pandangan itu, barulah dibuat keputusan sama ada Singapura ini nak menyertai gabungan ataupun tidak. Jadi itulah dua pandangan yang terdapat di Singapura. Baik. Seterusnya kita lihat Brunei. Brunei. Hmm, Brunei memang, nah satu lagi negara yang memang ada dalam idea pembentukan ini. Mm -hmm. Okay, memang ada dalam idea pembentukan ini. Jadi sekarang kita lihat tanya murid-murid kita, mm -hmm. bagaimana dengan Brunei? Bagaimana reaksi Brunei? Ada yang nak kongsikan. Okey, Wen Lin, silakan. Baiklah, Cikgu. Mm -hmm. uh, seperti negeri-negeri yang lain, di Brunei juga ada yang menyokong dan menentang idea pembentukan Malaysia ini. Mm -hmm. Ada yang menyokong, ada yang menentang. Sama. Jadi, kita dah buat satu kesimpulan. Mm -hmm. Memang negeri-negeri yang terlibat ni, mereka memang ada idea yang menyokong ya. dan ada yang menentang. Jadi sekarang kita lihat pula yang menyokong idea ini. Hmm. Siapa nak bantu cikgu? Siapa nak kongsikan? Cikgu boleh saya cuba. Silakan Harish. Okay. Baik cikgu, semana, sejauh mana saya ingat, Sultan Brunei menyokong calangan pembentukan ini. Selain itu, pada awalnya, rakyat hmm. Brunei juga berminat untuk menyertai gabungan ini tapi mereka mau kemerdekaan terlebih dahulu. Ya. Ha, mereka nak ya. merdeka terlebih dahulu, cikgu. Mereka nak kemerdekaan terlebih dahulu. Hmm. Ha, itulah masalah mereka. Jadi sekarang kita lihat pula hmm. di Brunei ada yang menentang. Jadi sekarang kita lihat pula siapa yang menentang idea ini di Singapura di Brunei. Okay, bagaimana pula tentang yang menentang? Ada yang nak kongsikan? Cikgu. Okay, silakan Terima. Danish. Silakan. Uh, Okey, jadi bagi pihak yang menentang, uh, AM Azhari yang memimpin Parti Rakyat Brunei ataupun PRB uh, menentang kuat cadangan pembentukan Malaysia ini. Uh, ini adalah sebab beliau mahu menubuhkan sebuah kesatuan baru yang menggabungkan Brunei, Sarawak, Sabah dan Kalimantan Utara. Hmm. Di samping itu, AM Azhari juga menganggap idea pembentukan uh, Malaysia ini merupakan taktik perjanjian British untuk mengekalkan pengaruh mereka di rantau ah tengah Asia ni. Selain itu, ahli-ahli uh, parti rakyat Brunei bimbang uh, yang Brunei akan kehilangan kehilangan sebahagian besar kekayaan mereka sekiranya Brunei menyertai Malaysia. Ya. Yeah. yeah betul Danis memang kita memang tahu Brunei ialah sebuah negara yang kaya dengan minyak petroleum. Yeah, betul. Jadi mereka anggap kalau mereka menyertai Persekutuan Malaysia, mm -hmm. kemungkinan besar kekayaan mereka itu akan dikongsi dengan negeri-negeri hmm. yang lain. Yeah. Jadi itu kebimbangan mereka yang mungkin ada asasnya. Hmm. Tetapi yang kita uh, nak lihat ialah tindakan AM Azahari yang menentang idea ini dengan mengatakan ini adalah satu lagi bentuk penjajahan dan hmm. juga melihat ini adalah satu cara British untuk terus nak kekalkan kuasa mereka di rantau ini. Hmm. Jadi mereka anggap ini adalah sebenarnya idea British mm -hmm. menggabungkan semua ini dan mereka nak terus berkekal kuasa di rantau ini. Yeah. Jadi itulah mm -hmm. antara tindakan-tindakan uh, yang diambil oleh uh, penduduk dan pemimpin di Brunei mm -hmm. untuk uh, ada yang menja ingin menjayakan uh, gagasan Malaysia mm. tapi pada masa yang sama kita ada satu lagi golongan yang tidak bersetuju dengan yeah. idea pembentukan Malaysia. Okey, baiklah. Ini setakat ini ini adalah reaksi-reaksi tempatan. Yang kita telah pelajari, kita dah masuk uh, Singapura dan juga Brunei. Jadi, jom kita pergi ke uh, reaksi uh, negara jiran, pula, cikgu. Ya. Yeah. Okey. Setelah kita lihat negara-negara, mm -hmm. negeri-negeri uh, tempatan, yeah. tanah Melayu lepas tu kita lihat bagaimana pandangan Sarawak, mm -hmm. bagaimana pandangan Sabah, yeah. pandangan Singapura, Brunei. Sekarang kita melihat pula pandangan daripada negara jiran. Baik. Uh, ini adalah negara jiran, uh. kita nak lihat tiga negara dalam ni. Jadi pertama kita nak lihat reaksi daripada negara kita, negara jiran kita iaitu Indonesia. Bagaimana? Okay, Ada yang nak kongsikan? Ha, silakan Arif. Hmm, cikgu, um, pada peringkat awal Indonesia tidak menentang acara pembentukan Malaysia ini sebenarnya. Hmm lebih-lebih lagi naib presiden Indonesia Dr. Mohammad Hatta dan Dr. Subandrio menyambut baik cadangan ini. Okey, awalnya tidak menentang. Mereka ha. sebenarnya Indonesia ni menarik. Ya. Yeah. Walaupun mereka tidak terlibat langsung dalam idea pembentukan Malaysia, mm -hmm. kerana kita tidak mengambil mana-mana bahagian wilayah daripada Indonesia yeah. untuk menggabungkan dengan Tanah Melayu. Mm -hmm. Jadi pada asasnya mereka tidak ada sebab hmm. untuk menentang idea penubuhan Malaysia yeah, betul. dan ini dapat di uh, dibuktikan apabila naib presiden Indonesia mm -hmm. Dr. Mohammad Ata dan juga menteri luar mereka Dr. Dr. Subandrio ...mengaluh-aluhkan idea pembentukan Malaysia mm -hmm. dan mereka menyokong idea Tunku Abdul Rahman untuk menjayakan gagasan Malaysia. Mm -hmm. Baik. Itu saja. Jadi saya rasa Indonesia ni memang jelas mm -hmm. dengan begitu cantik mereka tidak mahu sebarang masalah uh -huh. dan mereka memberikan sokongan, sokongan penuh kepada gagasan Malaysia. Ya, baik. Sekarang kita lihat pula negara satu lagi, Filipina. Filipina. Siapa nak kongsikan untuk negara Filipina bagaimana? Okay, silakan Danish. Uh, Okey, hari itu saya buat ulang kaji sikitlah. Uh, uh, yang sejauh yang mana saya ingat. Rajin, Filipina. betul. Filipina... <laughs> Filipina menentang uh, idea pembentukan Malaysia, hmm. presiden uh, Filipina pada waktu tersebut, uh, Macapagal, uh, dia menentang, beliau menentang idea pembentukan Malaysia ni. Kerana salah satu sebabnya ialah mereka menuntut wilayah Sabah. Oh, jadi Filipina yang menuntut wilayah Sabah dia mereka menentang gagasan pembentukan Malaysia. Tapi di sini hmm. yang menarik ialah hmm. bagaimana Tunku Abdul Rahman menangani masalah ini. Hmm. Memang kita tahu mereka menuntut wilayah Sabah. Tapi cara Tunku Abdul Rahman menangani isu ni harus diberi pujian dan yeah. penghargaan. Bagaimana Tunku Abdul Rahman menangani masalah ini? Kita lihat ya. Bagi Tunku Abdul Rahman, Sabah ketika itu berada di bawah British. Ya. Yeah. Jadi mereka belum lagi menyertai Malaysia yeah. ataupun gagasan. Jadi dengan jelas Tunku Abdul Rahman memberitahu maka Pagal, Presiden Filipina, mm -hmm. itu adalah isu di antara kerajaan British mm -hmm. dan Filipina. Ya. Yeah. Jangan melibatkan tanah Melayu dalam hal ini. Yeah. Jadi kalau Filipina anggap mm -hmm. Sabah itu adalah wilayah mereka, sebenarnya mereka harus selesaikan masalah ini dengan bersama dengan kerajaan British. British. Oh. Bukan dengan Tunku Abdul Rahman ataupun dengan kerajaan Malaysia. Mm -hmm. Dan di sini kita harus memberi pujian kepada Tunku Abdul Rahman. Yeah. Memang bijak yeah. menangani masalah ini mm -hmm. dan menggunakan pengalaman dan pengetahuan beliau mm -hmm. memang dengan mudah. Penentangan Filipina ini dapat dipatahkan mm -hmm. dan akhirnya kita dapat merealisasikan idea pembentukan Malaysia. Malaysia Satu tokohkan untuk Tunku Abdul Rahman. Memang yeah. perlu diberikan kepada Tunku Abdul Rahman mm -hmm. dengan bijak menangani masalah ini. Betul dan kita haruslah ingat jasa-jasa tokoh-tokoh inilah yang menjadikan negara kita seperti yang kita nikmati sekarang ini. Ya. Yeah. Okey baik. Semua penghargaan adalah kepada pemimpin-pemimpin terdahulu yeah. dan kesinambungannya kita dapat lihat pada hari ini, mm -hmm. kita dapat hidup sebagai ha, satu masyarakat Malaysia yeah. yang begitu harmoni ya. Eh? Okey. Sekarang kita lihat pula satu lagi negara jiran mm. yang turut memberikan reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Itu negara Thailand siapa nak membantu memberi reaksi ya kita tanya murid-murid hmm. kita siapa ada buat ulang kaji yang bahagian ni saya cikgu okey dania silakan dania kerajaan thailand memberikan pandangan yang positif tentang pembentukan mesia mm mereka memberikan uh, reaksi positif ya yeah. okay. sebab bagi thailand kita nak lihat mm mereka tidak ada sebarang kepentingan dengan negara kita ya yeah. Jadi mereka lagi lebih-lebih lagi mereka lihat uh -huh. penubuhan Malaysia ni akan membawa rantau Asia Tenggara ini uh -huh. sebuah rantau yang kukuh, aman dan sejahtera. Uh -huh. Jadi mereka lihat dalam perspektif positif yeah. di mana mereka lihat gabungan ini perlu dilakukan uh -huh. dan mereka memang menyokong idea pembentukan Malaysia uh -huh. yang akan memperkuatkan usaha-usaha pemimpin pada ketika itu. Untuk mewujudkan keamanan dan kesejahteraan hmm. penduduk Asia Tenggara. Jadi itulah lah. antara uh, reaksi yang kita dapat lihat daripada Indonesia, Singapura, uh, Singapura? Eh, uh, Filipina. Indonesia, Filipina dan Thailand, Thailand. tiga nah. negara jiran hmm. yang memberikan reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Menarik perbincangan apabila kita melihat bagaimana negara-negara hmm. ini, walaupun ada yang terlibat, ya. ada yang tidak terlibat ini secara terlibat. langsung. Hmm tetapi untuk kepentingan bersama kerana kita tinggal di dalam rantau Asia Tenggara Betul. jadi mereka perlulah sedikit sebanyak memberi pandangan mereka yeah. untuk menjayakan sebarang usaha yang diambil oleh pemimpin-pemimpin ketika itu. Betul tu dan kita telah lihat rakan-rakan kita pun rajin mengulang kaji masing-masing dapat membantu memberikan input untuk apa yang kita telah pelajari ataupun bincangkan setakat ini. Kita akan sambung pelajaran kita selepas ini yang di rumah jangan ke mana-mana. Saya akan jumpa anda semua selepas ini di teras didik TV KPM. KPM. Terima kasih kerana masih menonton teras di Didik TV KPM. Kita telah pun habiskan perbincangan kita berkenaan dengan reaksi-reaksi tempatan, reaksi-reaksi negara jiran berkenaan dengan gagasan pembentukan Malaysia. Jadi tiba masa untuk aktiviti yang saya suka, kita mestilah nak kena tanya soalan pada rakan-rakan kita. Baiklah, ya. silakan Cikgu Siva. Ya, terima kasih Nisa. Okay. Sebenarnya yang penting ialah bukan sekadar belajar ya. tetapi juga melihat soalan-soalan yang berkaitan dengannya. Betul. Kerana pelajar-pelajar yang melihat rancangan ini adalah murid-murid yang akan menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini. Yeah. Dan satu bahagian yang penting dalam sejarah ialah bahagian kebat. Kemahiran mm -hmm. berfikir aras tinggi. aras tinggi, dia lebih kurang menyumbangkan lebih kurang 60% mm -hmm. oh, daripada peperiksaan. Markah. Jadi, murid-murid kita harus menguasai bahagian kebat mm -hmm. untuk mendapatkan markah yang tinggi. Okay, Jadi, kita baik. cuba ambil satu soalan mm -hmm. kebat yang berkaitan dengan apa yang kita belajar pada hari ini Baik. iaitu reaksi tempatan dan juga reaksi jira. jiran dan uh, kita lihat bagaimana murid-murid kita dapat menjawab soalan kebat dengan bagus Baik. dan ini adalah soalan kebat dia kita ya. lihat penubuhan Malaysia memperlihatkan kematangan pemimpin kita melihat masa depan pada pandangan anda mengapakah kemasukan Sabah dan Sarawak dalam Malaysia memberi banyak faedah kepada rakyat negeri tersebut. Ya. Jadi pelajar mm -hmm. ataupun murid-murid harus -murid peka mm -hmm. apabila menjawab soalan kebat... Oh, mereka harus okay. melihat konsep ataupun kata-kata yang istilah yang penting dalam soalan Seperti dalam soalan ini ialah ya. memberi faedah. Faedah. Mm. Pertama Kedua Sabah dan Sarawak. Sabah, Sarawak. Walaupun tadi mereka belajar Brunei, Singapura, Betul. negara jiran. Betul. Jadi janganlah ambil yang bahagian itu masukkan dalam jawapan. Yeah. Kerana dia terkeluar daripada sasaran. Mm -hmm. Itu yang kedua. Yang ketiga, yang penting di sini ialah kepentingan ataupun faedah kepada negeri tersebut. Mm -hmm. Jadi kita takut murid-murid kita ni jawab kepentingan kepada tanah Melayu. Ya. Yeah. Jadi mm -hmm. mungkin jawapannya agak silap. Ya, betul Jadi tu. yang penting kita ada satu kaedah untuk mendekati soalan kebat, mm -hmm. ha, bukan sekadar menulis. Kita ada satu pendekatan, satu soalan kebat yang bagus Baik. perlu ada fakta. fakta, dan diikuti dengan urayan, mm -hmm. dan diikuti dengan urayan lanjut untuk mengukuhkan urayan tadi, dan kalau boleh diberikan contoh. Uh, tapi untuk semua soalan keibat, mm -hmm. tidak semestinya perlu diberikan contoh. Yeah. Jadi kalau ada contoh, lebih baik yeah. mereka berikan satu contoh dan akhirnya mereka menghabis atau merumuskan jawapan mereka mm -hmm. menggunakan inference. Mm -hmm. Ingin saya nak Cikgu Siva nak terangkan di sini tentang inference okay. sebab murid-murid ini mungkin... Uh, Uh, agak uh, kabur, betul. Karena hmm. inference ni ada juga mereka belajar dalam sains. Sains, ha -ha. Ha. saya baru nak tanya lagi. Yeah. Inference <laughs> macam dalam sains tu yeah, ke? Saya dah ha. boleh baca ni satu <laughs> dia. <laughs> Jadi inference ni memang ada dua. Satu dalam sains hmm. dan satu lagi dalam sejarah. Hmm. Dalam sains inference ni lebih kepada reasoning ataupun sebab sebab. Ha, mereka okay. perlu berikan sebab. Mm -hmm. Tapi dalam bahagian sejarah mm -hmm. inference ni adalah lebih kepada kesimpulan kecil. Kesimpulan kecil. Ha, Okey. untuk merumuskan fakta mereka. Mm -hmm. Dan itu yang akan memberikan markah yang bagus. Jadi ha. soalan ini memberikan lebih kurang enam markah. Enam markah banyak ha, tu. jadi mm -hmm. kalau seorang murid dapat menjawab fakta Mm -hmm. memberikan urayan cantik yeah. dan dikukuhkan lagi dengan urayan lanjut yeah. dan diberikan contoh dan inference. Mm -hmm. Jadi saya rasa tidak ada alasan kenapa kita tidak perlu beri markah penuh kepada murid itu. Okay. Jadi kalau murid-murid kita menguasai mm -hmm. bahagian ini, mm -hmm. saya anggap mereka memang boleh mendapat markah yang tinggi dalam bahagian kebat. Betul tu. Dan kita ada sedikit masa untuk saya minta salah seorang boleh ya cikgu ya untuk berikan kongsikan jawapan anda. Adakah mereka ni betul-betul faham bagaimana ya. nak menjawab bahagian soalan KBAT? Siapa boleh kongsikan jawapan anda? Siapa yang nak cuba yang pertama? Silakan. Arif, silakan. Okey. Um pada pandangan saya, fakta hmm. yang saya boleh berikan adalah membawa kepada kemajuan ekonomi negeri. Baik. Dan seterusnya untuk huraian kerana perniagaan pelbagai sektor berkembang dengan pesat. Mm -hmm. Um, lanjut saya agak panjang. Okay. Hal ini kerana perkembangan ekonomi berlaku melalui pertukaran teknologi antara tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Mm -hmm. Baik. Okay. Melarik. Contoh okay. yang boleh saya berikan adalah bidang petroleum. Mm -hmm. um, cikgu, inference ni saya kurang mahir tapi saya cubalah. Silakan tak apa-apa. Okay. Sesi pembelajaran kita sama-sama. Okey cikgu. Tuntasnya perkembangan ekonomi yang dinikmati oleh Sarawak dan Sabah merupakan satu faedah yang diperoleh oleh Sarawak dan Sabah apabila membuat keputusan untuk menyertai gagasan Malaysia. Hmm. Ya. Yeah. Adakah jawapan-jawapan yang -jawapan diberikan tu menepati uh, permintaan yeah, soalan? Ya, saya rasa memang Arif ni dapat uh, dia dah faham bagaimana nak menjawab soalan kebat. Ya. Yeah. Kerana dia dapat jawab berikan satu fakta, fakta di mana dia kata dia akan membawa kemajuan ...ekonomi kepada negeri. Yeah. Jadi, bila mm -hmm. Sabah-Sarawak menyertai Malaysia... Mm -hmm. ...memberi kebaikan kepada mereka, itu ialah mm -hmm. faedah. Seperti mana yang diminta oleh Solan. Yeah, betul. Dan uraiannya, mereka ada banyak perkembangan industri-industri... ...yang dia boleh, di mana uraian lanjut mm -hmm. tadi diterangkan... ...bagaimana mm -hmm. tanah Melayu juga boleh membawa kepakaran teknologi... ...ke yeah. Sabah dan Sarawak, membantu mereka. Mm -hmm. Contohnya, dia bagi tadi, yeah, industri bagi petroleum mm -mm. Menarik. Hmm. Dan akhirnya dia buat satu kesimpulan kecil. kecil. Sebenarnya keputusan untuk menyertai Malaysia adalah hmm. keputusan yang bijak hmm. di mana dia membawa faedah kepada rakyat Sabah dan Sarawak. Ya, Sangat menarik. Betul hmm. tu. Jadi itu salah satu contoh uh, jawapan yang diberikan oleh rakan kita. Dan sebenarnya dalam pada kita berbincang-bincang ni cikgu, kita telah pun kehabisan masa lah pula untuk kelas kita cikgu. Jadi tiba masa untuk saya minta cikgu Siva kongsikan uh, rumusan ataupun kesimpulan kepada apa yang kita telah pelajari setakat ini. Jadi silakan cikgu. Okey, kita dah sampai ke penghujung rancangan. Yeah. Jadi sebelum mm -hmm. saya nak buat kesimpulan atau rumusan, mm -hmm. ingin cikgu nak bagi sedikit kerja rumah kepada murid-murid ah, kita. Baik, boleh. Sebab mereka ni sekarang berada di rumah, mm -hmm. PDPR akan PDPR. berlangsung. Ah, ha, bermula yeah. esok, sedang berlangsung, uh, berlangsung okey. Jadi mereka bolehlah gunakan dua soalan ini, mm -hmm. menggunakan teknik yang diajar tadi, jawab soalan ini dan tunjukkan kepada Cegu-cegu mm -hmm. mereka. ...dan dapatkan pandangan ataupun penjelasan yang lebih lanjut... Ya. ...bagaimana mendekati soalan kebat. Betul. Jadi kita ada dua soalan di sini. Soalan yang pertama. Pertama, apakah okay. teladan yang dapat dicontohi oleh generasi muda pada hari ini... ...daripada usaha-usaha pemimpin negara dalam menjayakan pembentukan Malaysia? Hmm. Jadi mereka perlu tahu. Eh? Ya. Okay, yang kedua ialah... ...pada pendapat anda... Apakah manfaat yang diperolehi daripada penubuhan Malaysia? Baik. Manfaat secara keseluruhan. Mm -hmm. Jadi mereka boleh bincang dengan cikgu-cikgu mereka. mereka. Baiklah. Okey, jadi kita buat rumusan apa yang kita belajar pada hari Baik, ini. Baik cikgu. Jadi pembentukan Malaysia ni adalah satu usaha ke arah permuafakatan antara negeri-negeri, mm -hmm. bukan usaha satu negeri saja. Betul. Dia permuafakatan, kerjasama antara negeri-negeri yang wujud. Sebenarnya kita kena tahu tak ada negeri yang dipaksa mm -hmm. untuk menyertai Malaysia. Yeah, itu yang penting pelajar-pelajar harus tahu. Mm -hmm. Sabah tidak dipaksa, Sarawak tidak dipaksa, mm -hmm. Brunei dan Singapura tidak dipaksa. Betul. Keputusan untuk menyertai pembentukan Malaysia itu adalah datang daripada mereka mm -hmm. sendiri. Dan di sini kita perlu eh, melihat apabila Brunei bercadang untuk menarik diri daripada mm -hmm. gagasan Malaysia, Tunku Abdul Rahman menghormati pendirian mereka. Ya, betul. Jadi kita tidak gunakan uh, paksaan, ugutan untuk kata kamu mesti ya. menyertai Malaysia. Jadi ya. kita menghormati pandangan. Jadi Tanah Melayu ni menggunakan kaedah rundingan, uh, diplomasi, pakatan mm -hmm. murni, memberikan penerangan kepada rakyat Sabah, ya. Sarawak dan juga pemimpin-pemimpin mereka mm -hmm. supaya mereka faham apa sebenarnya gagasan Malaysia. Ya. Adakah mereka akan mendapat manfaat mm -hmm. ataupun tidak. Mm -hmm. Jadi Walaupun terdapat penentangan pada peringkat awal, mm -hmm. akhirnya pembentukan ini berjaya direalisasikan yeah. pada 16 September 19, 1963. 1963. Itu mm -hmm. yang penting ya. Jadi bagi generasi muda yang hari ini mm -hmm. yang tidak tinggal pada zaman itu, yeah. mereka harus belajar dari sejarah. Betul. Harus mm -hmm. belajar dari sejarah setiap episod yang berlaku dalam kehidupan kita mm -hmm. adalah satu pengalaman yang berharga yeah. dan pengajaran yang berharga kepada kita. Mm -hmm. Jadi sebagai penutup bersatu kita teguh Bercerai, Bercerai kita, kita roboh, roboh. roboh Terima kasih Cikgu Siva Kumarama Cindran dari SMK Bandar Utama Damansara 4 Petaling Jaya. Dan terima kasih kepada rakan-rakan saya dari SMK Bandar Utama Damansara 4 juga. Di atas penyertaan anda perkongsian berkenaan dengan topik yang kita telah pelajari pada hari ini. Yang di rumah, jangan lupa nota-nota yang anda dapatkan itu ulang kaji semula terutamanya. Bagi calon-calon SPM 2021 boleh gunakan soalan kebat yang telah disediakan Cikgu Siva tadi untuk mencuba latih to be di rumah yeah. sebagai persediaan untuk SPM 2021 yang akan berlangsung pada Mac 2022. Terima kasih kerana menonton. Kita akan jumpa lagi di satu lagi episod teras lepas ini saya Nisa K. Assalamualaikum. Okay. Bye semua. Bye bye. Terima kasih Cikgu Siva. berdasarkan apa yang telah kita pelajari pada minggu ini. Terdapat pelbagai reaksi daripada negeri-negeri seperti Sabah Sarawak, Singapura dan juga Brunei berhubung dengan pembentukan Malaysia. Pada mulanya mereka merasa bimbang tentang pembentukan Malaysia kerana takut akan akibat yang tidak mereka ingini. Namun, melalui permuafakatan dan kerjasama yang padu, mereka berusaha dan akhirnya menyokong idea ini untuk kepentingan bersama. Pengajaran yang boleh diambil dari tajuk ini ialah murid-murid juga mestilah berusaha untuk mencapai matlamat di dalam kehidupan. Seperti mana yang telah dilakukan oleh Tengku Abdul Rahman tentang uh, telah membuktikan bahawa dengan usaha yang berterusan tanpa mengira penat lelah dan juga kerjasama serta pemuafakatan yang telah diberikan oleh pelbagai pihak telah melahirkan pembentukan negara Malaysia. Sesungguhnya, kejayaan tidak akan datang bergolik Ianya memerlukan usaha yang gigih dan juga amalan, kerjasama serta permuafakatan sesama rakan dalam menjadikan kejayaan satu kenyataan. Didik TV KPM